Stadium Sultan Ibrahim diterangi pocekan bunga api dan persembahan cahaya laser berwarna-warni sempena meraihkan kejayaan pasukan Johor Darul Takzim JDT mempertahankan juara Liga Super buat kali ke-8 berturut-turut malam tadi. Detik memukau itu berlaku sejurus sahaja Ketua Pasukan JDT Muhammad Aidil Zafuan Abdul Razak bersama Ketua Jurulatih Pasukan JDT Benjamin Mora menjulang piala berprestij berkenaan sebelum disusuli sorakan rakan sepasukan. Kemenangan JDT menewaskan Kuala Lumpur City FC dengan keputusan 2-1 melayakkan skuad Harimau Selatan merangkul piala berkenaan sekaligus mengekalkan penguasaan Liga Super sejak 2014. Momen bersejarah itu disaksikan Menteri Besar Johor Dato' Hasni Mohamad dan Presiden Liga Bola Sepak Malaysia MFL Dato' Abdul Ghani Hassan. Sementara itu di luar stadium pula sebanyak 1,600 kenderaan penyokong memenuhi tapak parking terbuka di kawasan stadium sejak kira-kira 6.30 petang. Pada 27 Ogos lepas, jaringan hat-trick penyerang import Bergson Da Silva mengesahkan kejuaraan Liga Super kali ke-8 berturut-turut buat JDT selepas membenam Sri Pahang FC 3-0 di Stadium Sultan Ibrahim sekaligus menamatkan saingan perebutan tahta lebih awal dengan berbaki 2 aksi Liga. Untuk rekod, sebelum ini Terengganu FC adalah satu-satunya pasukan yang berjaya mengalahkan JDT sepanjang 22 perlawanan Liga Super musim ini.